Let's go. Let's go. Fall back to safe zone. I need attachments. I do not put them. Sebab ada lebih. Tak nak. Mengam itu. Tak. Tidak saja. Sebelah radio, sebelah mana? Nanti yang lah. Try lah kejap. Penat, mama beli mahal. Ya, ambil tak kasut angin. Sebelah radio. Tak tahu kan? Try tak? Kumpul kan tak muat. Kau mama nak tanya. Kenapa dia muat lah tu? Try tak? Lepas tu baru muat lah. Ya, belum pergi sini. Enemies ahead. Lari ayo kecil. Lari kecil. Mana tadi? Excellent work. Balik. Betul ke tu? Fall back to safe zone. Let's go. Let's go. Ini bau tu. Ini dah main ngam kau main ngam kau. Ih, la tengah main ngam kau. Empat. Okay. Tak lah ni. Masuk je, masuk je. Tak boleh lah. Ha. Ketat. Ketat je. Jump.
je lah. Klik kan. Ha, macam je. Klik kan dia. Tengok. Sebelah. Dia sebelah. Sebelah. Cepatlah pakai sebelah. Buat sini aku main. Ya, ya lah. Cepatlah. Oi. Satu lagi kot. Okey. Janganlah buka macam tu. Dia susahlah nak masukkan. Alah. Tak nampak. Aku tak dah. Dah, dia orang mak. Mak, kejap. Wah. Lebih. Lebih sikit kan? Tak balik. Dah mampus lah pun. Tolong. Mi jauh gila. Mi olai. Cuti. Sekejap pakai kepala sekolah. Mi ola. Mi tu tadi. Tengok mamak ke ini. Sekolah tomak-tomak. Oi, tak boleh buat itu ke apa? Suka. Ambil satu.
Yum.